Papa nak pergi New Zealand. Ah, dia dah tutup. Dia dah tak nak. Kerja dah tadi dia cakap. Siapa nak bayar dia punya overtime? Bapoy. Ini masalah dia kali ni. Hujan. Mana nak shoot? Pegang kamera, pegang payung. Nampak drone shot. Sepatutnya bawa helmet kita lah. Ini kita pernah shoot dekat Maps. Kita pandai bukan? Sejuk, lepas tu kena makan krim. Sekarang kita gigil. Okay, test ride. Laju sikit! Weeey! Rasanya awal cukup yang ni tadi. Oh, ni chefnya. Weeey! Ni macam mana ada kambing seekor sesat ni?